Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali di dalam episod 3 bicara maqasid PMB. Tuan-tuan dan puan-puan, di dalam episod ini kita akan membicarakan tentang usaha-usaha penambahbaikan patuh syariah yang telah dan akan dilaksanakan oleh PNB. Alhamdulillah pada tahun 2008 kita telah mendapat harus fatwa daripada muzakarah Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam. Pada tahun 2008 itu telah disyaratkan kepada PNB walaupun Majlis Kebangsaan telah memberikan harus status kepada pelaburan ataupun dana-dana unit amanah yang diuruskan oleh ASMB tetapi mereka telah meletakkan syarat, satu syarat yang sangat penting iaitu syaratnya ialah PMB hendaklah mempunyai panel penasihat sendiri. Alhamdulillah pada hari ini panel penasihat syariah dianggotai oleh lima orang ahli jadi Alhamdulillah pada hari ini PMB telah mempunyai panel penasihat syariah sendiri yang mana mereka ini terdiri daripada pakar-pakar sama ada pakar-pakar muamalat atau atau pakar perbankan Islam atau juga pakar undang-undang. Panel penasihat syariah inilah yang akan melihat pelaburan PMB akan membicarakan dan menentukan sama ada pelaburan PMB itu adalah patuh syariah ataupun tidak. Sebenarnya, sebelum 2008, kalau kita lihat perjalanan fatwa harus di PMB ini bermula seawal tahun 1992. Jadi 2008 itu adalah harus status yang dikeluarkan oleh majlis ataupun oleh Muzakarah Majlis Kebangsaan Bagi Hal Ehwal Islam. Tetapi sebelum itu, kalau kita lihat pada 1992, kita sudah ada fatwa dari negeri Perak dan Kedah yang mengharuskan pelaburan di dalam ASB, diikuti oleh Fatwa Negeri Terengganu pada tahun 1993 kemudian diikuti oleh Fatwa Negeri Sarawak pada tahun 2002 dan seterusnya 2008 Fatwa ataupun uh, Muzakarah uh, Majlis Kebangsaan Bagi Hal Ehwal Islam diikuti oleh Melaka, Johor dan Sabah kemudian 2009 kita ada fatwa yang dikeluarkan oleh negeri Kelantan Darul Naim. Kemudian seterusnya pada tahun 2012, fatwa yang dikeluarkan oleh negeri Sembilan dan juga Pahang. Dan 2016, fatwa negeri Pelis. Dan yang terakhirnya, 2017, fatwa dari negeri Selangor dan juga Pulau Pinang. Jadi dengan berakhirnya pada tahun 2017, lengkaplah 14 negeri telah memberikan fatwa harus kepada pelaburan di dalam dana-dana unit amanah yang diuruskan oleh ASNB selain daripada uh, harus status yang dikeluarkan oleh Majlis Kebangsaan bagi hal ehwal agama Islam pada tahun 2008. Jadi alhamdulillah fatwa ini menunjukkan bahawa keyakinan oleh ahli jatuh kuasa fatwa di setiap negeri tentang pelaburan PNB yang patuh syariah. Jadi dengan fatwa ini lengkaplah seluruh Malaysia telah memberikan fatwa harus dan kita tanpa perlu ragu-ragu lagi boleh melabur di dalam dana-dana unit amanah yang diuruskan oleh ASNB. Jadi walaupun kita mempunyai dua cabaran yang besar yang saya ceritakan di dalam episod sebelum ini, dua cabaran yang besar yang kita hadapi, tetapi kita tidak berhenti setakat itu kita ada usaha-usaha tertentu untuk menambah baik untuk kita mematuhi syariah. Jadi satu kaedah fiqh ada mengatakan mala yudrakukulluhu la yutrakujullu. Kalau kita tidak boleh buat semua, kita tidak tinggal semuanya. Kita akan buat apa yang kita mampu buat dan itulah yang kita buat dekat PNB. Kalau kita lihat dari tahun 2017, kita ada beberapa usaha yang kita laksanakan untuk kita mematuhi pematuhan syariah. Sebagai contoh, pada 2017, kita mewujudkan metodologi saringan makasih syariah PMB. 2018, kita telah memperkenalkan syariah manual yang mana sebelum itu kita tidak ada written policy tentang aset-aset yang patut syariah ataupun do's and don'ts di dalam pelaburan syariah. Sebab di PMB, kita mempunyai aset yang berbeza. Kita ada domestic equity, kita ada international equity, kita ada private equity, kita ada private equity fund, kita ada property, kita ada property fund dan sebagainya. Jadi apakah do's and don'ts di dalam setiap aset kelas tersebut? Sebelum ini kita tidak ada secara bertulis polisi contohnya di dalam domestic equity apa yang kita boleh melabur dalam domestic equity yang patut syariah. Dalam international equity, apakah saringan yang kita buat untuk melabur dalam equity yang patut syariah. Di dalam private equity, apakah saringan yang kita buat sebelum kita boleh melabur dalam private equity. So sebelum ini tidak ada secara betul di polisi, tapi Alhamdulillah pada tahun 2018 kita telah bangunkan dan siapkan satu syariah manual yang menjadi panduan kepada para fund manager kita, pengurus dana kita, sama ada yang menguruskan pelaburan di public market ataupun private market ataupun di real estate. Alhamdulillah 2018 kita ada syariah manual. Seterusnya pada tahun 2020 kita juga memperkenalkan post investment monitoring. Kita memperkenalkan syariah governance framework yang mana dalam syariah governance framework itu kita wujudkan syariah monitoring ataupun pemantauan syariah. Kita wujudkan juga syariah risk management, pengurusan risk syariah dan kita juga wujudkan syariah audit. Sebelum ini kita bercakap tentang pre-investment iaitu perlu kepada advisory, perlu kepada polisi ataupun perlu kepada syariah manual, perlu kepada resolusi daripada panel penasihat syariah. Itu sebenarnya sebelum pelaburan. Tetapi selepas pelaburan tidak ada pemantauan, tidak ada assessment yang dibuat, penilaian yang dibuat ke atas pelaburan selepas ke atas pelaburan yang telah terlaksana ataupun telah berlaku di PNB. Sebab itu pada 2020, kita merasakan perlu kita wujudkan suatu framework yang kita boleh melaksanakan pemantauan dari sudut pemantauan syariah ataupun dari sudut pengurusan risiko syariah dan juga dari sudut audit syariah supaya semua resolusi dan supaya juga syariah manual yang kita tetapkan, yang kita gariskan sebelum peraburan diikuti dan dipatuhi oleh semua pihak di PMB. So, Alhamdulillah semua itu terlaksana pada tahun 2020. Kita juga telah berdaftar selepas itu pada tahun 2021, kita juga berdaftar sebagai CTP, Community Trading Participant, dengan Bursa Malaysia untuk membuat Komoditi Murabaha. Jadi, banyak sebenarnya kalau kita nak uh, bicarakan tentang penambahbaikan yang telah dilakukan oleh PNB daripada tahun 2017 hingga sekarang setiap tahun ada sahaja program yang dilaksanakan untuk kita menambah baik pematuhan syariah kita dari sudut prosesnya dari sudut people-nya dan sebagainya supaya kita ke arah kepatuhan syariah yang lebih baik. Jadi di sini walaupun ada perkara, ada kekangan, ada cabaran yang kita hadapi yang mana kita tidak boleh laksanakan mengikut kepatuhan syariah tetapi kita ada perkara, perkara lain juga yang kita boleh laksanakan yang boleh kita menambah baik proses kita sistem kita dan juga penerangan kita ataupun culture kita di PNB supaya mereka lebih memahami tentang pelaburan syariah yang mana kita telah wujudkan seperti yang saya sebut tadi ada saringan maqasidnya ada syariah manualnya dan sebagainya. Pada tahun 2017, apabila Fatwa Negeri Selangor memberikan fatwa harus kepada pelaburan dana unit amanah yang diuruskan oleh ASMB, dua syarat yang perlu dipenuhi oleh PNB, yang pertama ialah total asset allocation at cost ataupun perpukan aset dari segi kos mestilah melebihi 75% ataupun 75% memenuhi uh, saringan saringan patuh syariah Securities Commission. Dan syarat kedua, report setiap dua kali setahun perlulah dihantar laporan kepada Pejabat Mufti Negeri Selangor. Alhamdulillah, daripada 2017, kita telah berusaha untuk memenuhi syarat tersebut dan Alhamdulillah pada tahun 2020, kita telah mencapai dua syarat tersebut yang mana kita teruskan sehingga sekarang iaitu dari segi perumpukan aset dari segi kos, maksudnya daripada aset kita 337 bilion itu yang kita pegang sekarang, 75% adalah kita melabur dalam instrumen patuh syariah mikro SC. So pada tahun 2020, kita telah penuhi syarat tersebut. 75% daripada kos kita, kita telah melabur di dalam instrumen yang patuh syariah mikro SC. Dan sekarang ini, persentaj ataupun peratusan itu bertambah kepada 77.2%. Dan syarat yang diberikan oleh Fatwa Negeri Selangor, kita kena kekalkan setiap masa 75% ataupun ke atas. Dan Alhamdulillah, daripada tahun 2020, kita telah kekalkan dan sekarang ini kita telah capai 77.2%. Iaitu perempukan aset dari segi kos adalah patuh syariah mengikut saringan syariah securities commission. Maksudnya 22.8% ataupun baki daripada itu adalah patuh syariah mengikut metodologi saringan maqasid as-syariah. Jadi itulah yang kita usahakan dari semasa ke semasa. Selain itu juga kita telah buat adalah bersama dengan GLIC yang lain untuk mewujudkan sekretariat syariah GLIC bersama EPF dan juga Lembaga Tabung Haji. Kita merasakan bahawa mereka juga mempunyai cabaran yang sama apabila kita menguruskan aset yang besar kita akan menghadapi cabaran dari segi pelaburan di manakah instrumen yang patuh syariah yang boleh kita laburkan kemudian kita juga mengadakan muzakarah sekretariat syariah JLC pada tahun lepas kita melaksanakan muzakarah yang bertemakan mendepani cabaran pengurusan zakat korporat antara inisiatif syariah yang kita laksanakan sebagai contoh pada tahun lepas pada tahun 2023 kita telah menandatangani memerenda MOU dengan RHB Islamic Bank Berhad dalam usaha sama menyumbang kepada projek yang bertujuan memperkasakan golongan asnaf dengan menggunakan zakat. Kemudian kita juga menandatangani MOU dengan Institut Kefahaman Islam Malaysia IKIM dan dalam MOU tersebut aktiviti yang akan kita jalankan adalah penyelidikan, seminar, bengkel, forum perundingan latihan dan penerbitan yang mana akan memberi manfaat kepada kedua-dua belah pihak. Antara inisiatif syariah yang kita laksanakan ialah saringan maqasid syariah yang kita laksanakan pada tahun 2017. Saringan ini sangat menarik macam mana kita melakukan mathematical formula kepada syori maqasid syariah Sebagaimana yang tuan-tuan dan puan-puan maklum, kalau kita bercakap tentang maqasid syariah ia tidak lari daripada lima perkara utama yang dititik beratkan oleh syariah. Yang pertama ialah menjaga agama. Yang kedua, menjaga jiwa. Yang ketiga, menjaga akal. Yang keempat, menjaga keturunan dan yang kelimanya ialah menjaga harta. Kelima-lima perkara ini adalah perkara yang dititik beratkan di dalam Islam dan dititik beratkan di dalam syariat kita. Semua syariat datang untuk menjaga kelima-lima perkara yang saya sebut sekejap tadi. Jadi di dalam saringan makasih syariah PMB, bagaimana kita melaksanakan transformasi, menjaga lima perkara tersebut kepada matematika formula. Ada kiraannya, ada weightage-nya, ada pemberatnya dan akhirnya kita akan klasifikasikan syarikat tersebut kepada tiga kategori iaitu daruriyat, hajiyat dan juga tahsiniyat. Jadi untuk kita memahami dengan lebih jelas lagi bagaimana saringan ini dilaksanakan, mungkin saya boleh berkongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan proses saringan dua peringkat yang saya sebut sekejap tadi. Pertamanya, di dalam negara kita kita mempunyai saringan syariah yang telah dilaksanakan oleh Suruhanjaya Sekuriti Malaysia. Dan saringan syariah yang dilaksanakan oleh Suruhanjaya Sekuriti Malaysia ini ada parameter dia iaitu dari segi aktiviti syarikat ada dua tanda aras iaitu 5% dan juga 20%. Itu yang digunakan oleh ASI. Dan perkara kedua di dalam parameter syariah, SC ialah dari segi financial ratio ataupun nisbah kewangan, iaitu dari sudut cash yang ada di dalam syarikat dan juga hutang yang dipegang oleh syarikat. Jadi kedua-duanya tidak boleh melebihi 33% sekiranya cash dan hutang tersebut adalah conventional daripada total aset kepada syarikat. SC telah mengeluarkan dua kali setahun. Senarai syarikat yang patuh syariah ataupun syarikat yang terkeluar daripada senarai patuh syariah. Iaitu pada bulan Mei dan juga bulan November. Jadi, di pihak PMB, kita memang merujuk kepada senarai yang dikeluarkan oleh AC. Jadi, mana-mana syarikat yang patuh syariah yang telah disenaraikan oleh AC, maka kita ambilnya adalah sebagai syarikat yang patuh syariah. Tetapi kalau ada syarikat yang belum patuh syariah ataupun terkeluar dari senarai patuh syariah yang dikeluarkan oleh AC, maka syarikat tersebutlah kalau kita hendak melabur, kita akan melaksanakan saringan makasid syariah. So, saringan makasid syariah ini kita gunakan untuk kita membuat seringan kepada syarikat-syarikat yang belum patuh syariah tadi ataupun yang terkeluar daripada saringan patuh syariah yang dikeluarkan oleh AC. Dengan cara itu, kita akan klasifikasikan syarikat tersebut sama ada daruriyat iaitu sangat penting, hajian penting tetapi bawah daripada daruriyat dan yang ketiganya adalah tahsiniyat dan kita akan bawa kepada panel penasihat syariah untuk mereka membuat pertimbangan sama ada diluluskan atau tidak untuk kita membuat pelaburan di dalam syarikat-syarikat tersebut. Setelah diputuskan oleh panel penasihat syariah, barulah kita akan masukkan syarikat tersebut di dalam universe of stock kita dan untuk kita sama ada untuk kita melabur secara segera ataupun pada masa akan datang. Ada yang bertanya, kenapa kita perlukan kepada dua saringan satu saringan AC, satu lagi saringan makasih di dalam unit terasa ataupun dana unit amanah PMB. Jawapannya ialah ini adalah untuk memberikan keadilan kepada dana yang diuruskan oleh PMB. Kerana dua bentuk pelaburan berbeza adalah tidak adil untuk mempunyai satu garis panduan yang sama. Sebagai contoh, pelaburan di PMB ataupun dana-dana unit amanah yang ditawarkan oleh SMB ini kalau kita lihat, asal penubuhannya adalah daripada aspirasi kerajaan. Kalau dibandingkan dengan dana-dana unit amanah yang lain, ia adalah strategi korporat. Kemudian sumber kewangan asal dana daripada PMB adalah daripada kerajaan dan ia mempunyai matlamat tertentu iaitu membasmi kemaskinan dan juga menstruktur sosioekonomi di kalangan rakyat Malaysia. Sedangkan kalau kita lihat dana-dana unit amanah yang lain, ia lebih bertujuan komersial. Kemudian daripada perspektif pelaburan, kita bukan hanya keuntungan semata-mata tapi ada CSR ataupun social responsibility yang perlu kita laksanakan kerana ia adalah mandat daripada kerajaan. Sedangkan dana-dana yang lain ia bersifat keuntungan dari sudut peribadi ataupun syarikat. Dan kalau kita lihat sasaran pelaburan, pelaburan di ASB dan sebagainya untuk golongan yang tidak berkemampuan dia boleh melabur serendah RM10 sahaja bukan orang kaya yang melabur tetapi lebih kepada golongan yang pendapatan rendah pun boleh melabur dalam dana-dana unit amanah yang diuruskan oleh SNB sedangkan banyak unit amanah yang ada ada pelaburannya bersifat untuk memenuhi keperluan pelabur-pelabur dari segi pelaburannya untuk menambah kekayaan mereka jadi kalau kita lihat dari sudut asal penubuhan, sumber kewangan asal, matlamat penubuhan, perspektif pelaburan, sasaran pelaburan, matlamat pelaburan, kumpulan sasar dan sebagainya, ia berbeza dengan dana unit amanah yang sedia ada di dalam pasaran. Sebab itu bagi kita untuk keadilan sepatutnya apabila dua dana ini mempunyai prinsip yang berbeza ataupun kategori yang berbeza, maka perlulah kepada garis panduan yang berbeza. Jadi, adalah tidak adil sekiranya dua dana tersebut berbeza tetapi kita menggunakan garis panduan yang sama. Jadi, kita berpandangan bahawa perlu ada garis panduan yang sedikit berlainan kerana kelainan yang ada pada dana-dana unit amanah yang diuruskan oleh ASMB. Jadi sebab itu bagi kita adalah sewajarnya kita mempunyai dua saringan, satu saringan yang dibuat oleh AC dari sudut kepatuhan syariah, satu lagi saringan yang dibuat oleh PNB sendiri yang diputuskan oleh panel penasihat syariah dari sudut kepatuhan syariah. Tetapi ia adalah lebih khusus kepada syarikat-syarikat yang mana PNB melabur di dalam syarikat tersebut. Alhamdulillah kita telah sampai ke hujung episod 3 dan di dalam episod ini kita telah membicarakan tentang usaha-usaha penambahbaikan patuh syariah yang dilaksanakan oleh PMB dari tahun 2017 sehingga sekarang dan kita melihat bagaimana usaha-usaha itu telah dilaksanakan bagi menjamin ataupun bagi meneruskan kepatuhan kita kepada patuh syariah dan itu menunjukkan keseriusan kita kepada perkara-perkara berkaitan dengan syariah. Diharap dengan penjelasan ini memberi manfaat kepada semua dan memberi maklumat apa yang sebenarnya berlaku di PNB. Sehingga kita bertemu lagi di episod yang akan datang. Aku liqaw lihaza wa astaghfirullah liwalakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.